Itulah saya kata, hidup ni kena bagi baru dapat. Kalau tunggu nak dapat, tak dapat. Dia kena bagi baru dapat. Bagi dapat, bagi dapat, bagi dapat. Jadi bagi tu apa? Bagi tu mana infak. Bagi tu mana berjihad buat keluar duit fi sabilillah, nanti kita akan dapat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Macam contoh orang mengaikan. Di Pahang kata mengai ke? Mengai juga tu. Setengah tempat dia tak faham, dia kena dia kena kata mancing. Kita mengaikan, kita pakai umpan kecil lah. Kan? Tapi dapat ikan besar kan? Tuhan Maha Kaya, dia nak kita korban sikit lah, dia nak bagi lebih. Tuhan tahu kita miskin. Yang kaya tu dia. Hampa ada banyak mana? Bagilah banyak tu. Aku nak bagi banyak ke hampa? Haa, tu Tuhan. Kena faham. Konsep bertuhankan Allah yang Maha Kaya, itulah cara dia. Jangan takut. Hari-hari mesti memberi. Hari-hari mesti menyumbang. Hari-hari mesti sedekah. Tuhan bukan tengok banyak sikit kita bagi. Tuhan, tapi Tuhan tengok hati kita macam mana waktu memberi. Tu yang Tuhan tengok. Maka subhanallah, benda ni kena buat dalam diri. Lepas tu ajak anak-anak buat. Saya ingat orang tua saya ni ajak ni, benda tu biasa ya, tapi kita ingat. Hari Jumaat, naik pergi Jumaat, naik kereta, naik motor, sebelum turun pergi Jumaat, yang kata ambil duit tu dalam bekah, duit shilling-shilling banyak tu, ambil duit sedekah di masjid. Dia dah ajak kita sedekah. Sampai hari ni kita pun tak lupa pergi masjid ambil duit, boh duit masjid. Cumanya reti sikit lah ni, sejak bertahun lamanya 25 kupang tu lah. Sampai berapa kali dah barang duk naik 5 kupang juga buah dalam tabung. Lama-lama mengaji, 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 reti. Rupanya nak bagi ni yang paling kita sayang. Hak pilih sayang, itulah tanda kita sayang pada Allah. 5 kupang dah harga apa? Jatuh kot jalan, kita tak ingat. Tapi kalau 50 jatuh kot jalan, Allah, ha, 50, kena bagi 50 hari Jumaat. Lepas tu saya titip dekat anak-anak murid, hari Jumaat bagi hak paling besar. Dalam dompet kita tu ada RM1, RM5, RM10, RM20, RM50, RM100. Ambil hak RM100 itu bulan tabung. Buat 40 Jumaat. Lama-lama kita dibiasa. Ada orang meniaga, bukan di sini, tetap mana tu, bukan seorang, bukan dua, ramai orang. Dia kata tu yang payah Ustaz, nak bagi hak 100 tu, orang meniaga tu, duit dah masuk hari-hari tu, nak bagi 100 tu payah tu. Rupa-rupanya manusia memang ada sifat sayang pada harta. Meniaga hari hamil tu masuk 100 tu. Faham tak? Bila masuk 100 nak kena bagi esok 100. Lah Allah, 100 pula hari ni. Patut kena 50 je ni, buat 100 hari ni. Tuhan nak bagi hak lebih lah tu. Tapi tak faham. Faham tak? Tak faham. Ha, cuba belajar. Cuba try buat. Baik, jadi hari Jumaat bagi yang paling besar sekali. Faham? Tuhan bagi dalam dompet duit ada 100, sebab Tuhan nak bagi lebih lah tu. Kalau kita bagi 5 ada 50, dapatlah 500. Kalau kita 100 bagi 100, dapat 1000. Kadang-kadang 1000, jangan salah faham. Jangan faham 1000 tu duit. Jangan faham mata-mata duit. Kadang-kadang lebih daripada duit, sihat kita. Sihat ni tak ada harga tu kan. Kalau kita tak sihat, jenuh bayar di hospital tu. Dengan sebab kita sedekah, Allah bagi kita sihat. Ha, di antara sumber kesihatan ialah sihat. Di musim COVID macam ni, sedekah kena banyak. Minta Allah sihat dan selamatkan kita. Taib. Sebenarnya, kalau nak bagi mudah lagi kita faham, kita ada hajat banyak. Macam-macam hajat kita. Kadang-kadang hajat berkait anak kita, kadang-kadang hajat kita sendiri, kadang-kadang hajat suami kita,
kadang-kadang hajat mak kita, waktu kita tabung RM50 tu, ya Allah, tunaikanlah hajat aku. Makna kita beli hajat tu, tukar hajat tu, kena bayar sikit. Sebab sedekah ni tidak ada melainkan dia ialah untuk menarik kasih sayang Tuhan pada kita. Tu Allah kata, "Dzalika khairul lakum," itu terlebih baik pada kamu, "in kuntum ta'lamun," kalaulah kamu semua mengetahui. Baik, insyaAllah mudah-mudahan surah Taubah ayat 1 ini bagi pengajaran yang teramat pada kita untuk kita menjalani kehidupan kita sehari, insyaAllah.